kita dekat Taman Burung KL. Jom, jom sini, sini, sini. Banyak, banyak. Dan yang tu nanti kalau di marah dibuka. Dia buka apa? Dia buka dia punya tak tahu. Jangan pegang mata-mata, okey? Oh, sana. Oh, tu ada lagi. Oh, tu ada lagi. Warna biru. Kalau dia warna biru. Wah, dia kena turun bawah tu. Ayah turun bawah. Kita slide kat sini. Senang. Kan? Relax. Tu adik ke depan, dik. Wah, itu. Halang orang. Orang halang. Ha, tu tengok. Dia punya ekor dia. Jangan marah. Okay guys, sekarang kita ada dekat burung lagi. Ni bunga apa? Burung tak tahu. Hornbill. Hondin. Hondin. Oh, itu. Tu, lagi satu. Lagi satu. Cantik-cantik bulu dia. Takutlah. Okay guys, sekarang kita dah habis dekat burung yang ni pula. Ni burung ni yang besar ni. Besar. Tak tahulah burung apa. Tapi Hornbill. Kenapa dia makan kertas tu? Hornbill. dia makan kertas, tak tahulah kertas apa tu. Nak pergi mana dengan awak tu? Bye-bye. Sekarang kita ada dekat burung Kasawari. Kasawari. Tengok tu dia berjalan cakap. Dia tengah berjalan. Saya takut. Dia nak slow. Tak dah. Kau nak tengok dah video tadi? Okey, kalau dah tengok jangan lupa like, share, komen, tekan butang kat bawah. Video apa lagi kita orang kena buat nanti? Korang komen je, nanti kita orang buatkan. Bye-bye.